Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Bila agaknya mantan Perdana Menteri Malaysia, Dr. Mahathir Mohamad akan bersara? Ia boleh enjoy bersama dengan keluarganya. Dia boleh enjoy main dengan cucu cicitnya, enjoy menanam bunga orkid ataupun duduk diam dalam rumah menikmati drama minggu ini ataupun main dam dengan kawannya. Selepas beberapa dekad dalam politik, Dr. Mahathir macam terdesak mencari pangkalan dan parti politik untuk menerimanya. Tetapi ia adalah katak politik yang paling aktif di Malaysia. Pada tahun 2016, beliau telah keluar dari Parti UMNO Baru kerana dia tuduh parti itu menyokong rasuah di bawah pimpinan Najib Abdul Razak. 4 tahun lepas tu, pada 2020, dia keluar daripada Bersatu dari parti yang ia bersama dengan Mahidin Yassin telah tubuh pada tahun 2016. Tetapi pada bulan Februari tahun ini, beliau keluar daripada Pejuang dari parti yang ia sendiri tubuhkan pada 2021. Sekarang beliau telah menyertai Parti Bumiputra Perkasa Malaysia ataupun PUTRA dan telah menawarkan dirinya untuk menjadi penasihat parti itu jika mereka ingin dia berbuat demikian. Mahathir kata PUTRA selaras dengan perjuangan politiknya, iaitu menyatukan rakyat, parti dan organisasi Melayu. Dia mendakwa bahawa perpaduan Melayu akan selesaikan masalah dan isu agama dan negara. Anda setujukah dengan pendapatnya ni? Macam mana perpaduan Melayu akan selesaikan masalah agama dan negara? Selama ini, kemerosotan negara dan sebabnya negara ini bankrupt adalah kerana perangai dan tabiat pemimpin Melayu. Mereka adalah punca isu agama dan negara. Cuba tengok ya, satu demi satu bekas Perdana Menteri Malaysia telah dipenjarakan atau didakwa mencuri duit rakyat. Pemimpin Melayu yang juga menipu kaum mereka sendiri. Apa pendapat anda tentang ini? Dan mengapa Mahathir ingin perpaduan Melayu saja? Bagaimana pula dengan perpaduan seluruh rakyat Malaysia? Apa salahnya menyatukan seluruh orang Malaysia yang terdiri dari kaum yang pelbagai bangsa dan agama? Seorang Perdana Menteri Malaysia bukan sahaja Perdana Menteri untuk kaum Melayu saja. Perdana Menteri Malaysia untuk seluruh negara. Ia bukan sahaja hak milik orang Melayu. Tetapi Dr. Mahathir suka lagakan orang Melayu dan orang bukan Melayu. Dia tuduh orang bukan Melayu tidak benarkan orang Melayu jadi kaya. Tetapi ia juga tuduh orang Melayu malas nak kerja. Pada pendapatnya, semua orang yang salah, orang lain yang salah. Ia tak mengaku yang polisinya yang telah lingkupkan negara. Macam mana orang Melayu nak maju kalau asyik diberi tongkat saja? Macam mana nak berdikari? Jadi, orang Melayu akan jadi lemak dan lemah. Macam mana rakyat nak bermesra kalau orang bukan Melayu diketepikan dan dilarang menerima peluang yang sama dengan pemuda Melayu dalam bidang pendidikan dan juga pekerjaan? Kalau Dr. Mahathir enggan keluar dari politik, sanggupkah dia menyokong perubahan dan reformasi seperti kehendak para pengundi? Sanggupkah beliau hentikan undang-undang yang beri nikmat pada orang Melayu saja? Ramai orang mendakwa yang Dr. Mahathir telah berjaya buat ahli keluarga dan kroninya lebih kaya. Kebanyakan orang Melayu masih miskin dan terpaksa bergantung pada tongkat kerajaan. Sudah 20 tahun semenjak persembahan histeria di Perhimpunan Agung UMNO ketika Mahathir dengan penuh emosi mengumumkan yang ia ingin letak jawatan. Ahli politik UMNO Baru juga turut menangis dan memohon ia mempertimbangkan keputusannya. Kembali ke masa sekarang, dan Mahathir
kelihatan terdesak mencari asas politik untuk menerimanya. Kenapa Mahathir tak mahu mengaku yang ia telah melampaui tempohnya dalam politik? He has overstayed his welcome in politics. Dia membawa pembangunan pada negara, tetapi kosnya amat berat. Orang Malaysia masih berbahagi. Sifat tidak bertoleransi dan ekstremisme agama semakin meningkat. Dalam pentadbiran, rasuah, kronisme dan sikap tak peduli masih berlaku. Pemimpin Melayu yang sudah lama dalam bidang politik telah menghancurkan nama baik Malaysia. Dr. Mahathir tidak pernah setuju dengan penggantinya. Dia marah bahawa tanah Malaysia dan perniagaan utama dimiliki oleh orang asing. Ia tak suka bila ahli politik enggan mendengar cakapnya. Malangnya, Dr. Mahathir enggan mengaku yang dia jadi mangsa dasarnya sendiri. He is a victim of his own policies. Sudah 5 dekad semenjak Mahathir memberi kuasa ke Parti UMNO, tetapi parti ini telah dibinasakan oleh pemimpin Melayu yang tamak dan gila kuasa. Kalau pemimpin Melayu tak tahu nak jaga parti, macam mana diorang nak bela negara? Ramai di antara orang Melayu dan pemuda Malaysia kaitkan Dr. Mahathir dengan Proton dan bangunan seperti Petronas Twin Towers dan KLIA. Sebagai bapa Malaysia yang moden, Mahathir berani menentang negara barat dan ia sedar ia penuh kontroversi. Antara kesemua Perdana Menteri Melayu, ia ada wawasan. He has vision. Tetapi masalahnya ialah banduan Najib Abdul Razak, salah satu dari penggantinya. Najib mempunyai idea dan agenda yang lain dari Mahathir. Kemungkinan semua ini berpunca dari Kak Ros. Daripada melaksanakan kemajuan wawasan 2020, Dr. Mahathir itu, Najib telah mencatatkan kehendaknya terdahulu, iaitu Transformasi Nasional 50 ataupun TN50 untuk tahun 2050. Mana Mahathir tak marah? Najib tak ingin menganggap alu-alukan Mahathir. Jadi, adakah Mahathir menyesal melingkupkan beberapa institusi negara, kemerdekaan badan kehakiman, kebebasan sivil, kemusnahan sistem pendidikan dan menghalang kebebasan akhbar, kebebasan media? Tidak. Mahathir langsung tidak menyesal. Pada dekad ke-70-an, selepas insiden 13 Mei, Mahathir dianggap sebagai penyelamat orang Melayu dan harapan besar negara Malaysia. Dalam bukunya The Malay Dilemma, ramai orang Melayu mengakui kekurangan mereka, tetapi malangnya mereka gagal mempersoalkan punca dan kebenaran beberapa kesimpulannya. Walaupun Mahathir memberi mereka orang Melayu ni identiti yang berkesan, ia juga nafikan peluang untuk mereka mencapai kecermalangan. Pendidikan kanak-kanak kita semakin teruk sehingga ramai orang Melayu yang mampu akan masukkan anak mereka ke sekolah Cina atau sekolah antarabangsa. Walaupun tahap kesihatan rakyat dan peluang perniagaan telah bertambah, orang Melayu kehilangan daya persaingan mereka. They lost their competitive edge dengan pemberian tongkat. Pada 1981, Mahathir telah menjemput Anwar Ibrahim, masa itu pemimpin pelajar di Universiti Malaya dan juga Presiden Angkatan Belia Islam Malaysia ataupun ABIM, untuk menyertai UMNO. Tindakan ini untuk menentang populariti PAS yang semakin meningkat. Setelah Anwar mencapai kenaikan yang laju dalam kabinet, Mahathir pula iri hati. Ironinya ialah 4 dekad selepas Mahathir mengalu-alukan Anwar ke dalam UMNO,
Mahathir buat U-turn dan menentang Anwar sebagai Perdana Menteri. Ia pula tertumbang dalam langkah Sheraton pada 2020. Malangnya, negara lebih merosot di bawah Mahyadin Yassin dan Ismail Sabri. Tetapi, PRU15 memulihkan keadaan politik di Malaysia dan Anwar telah dilantik sebagai Perdana Menteri. Namun begitu, kestabilan Malaysia masih terancam kerana Mahathir tak mau bebas dari politik. Jadi, saya tanya anda sekali lagi, bilakah Mahathir akan bersara? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.